Sementara itu, Kerajaan Kelantan akan menyumbang semayak RM50,000 bagi membantu pemulihan banjir di Kedah. Menteri Besar Kelantan, Dato' Ahmad Yaakob berkata, sumbangan daripada Tabung Serambi Mekah itu juga sebagai tanda solidariti dan kebersamaan dua negeri berkenaan. Dalam satu kenyataan malam tadi, beliau turut melahirkan harapan supaya usaha pasukan penyelamat dipermudahkan dan semua mangsa berada dalam keadaan yang selamat. Selain mendoakan mangsa yang hilang ditemui dan usaha pemulihan di kawasan yang terjejas dapat dilaksanakan sebaiknya.